Inisiatif yang diambil oleh pihak pengurusan perikanan untuk mengadakan majlis yang sebegini penting, Malam Bakti Disanjung Budi Dijunjung ini, adalah satu majlis yang amat bermakna kepada semua keluarga ketika itu. Di majlis yang sebegini penting kepada mereka yang bersara, saya sekali lagi lah mengambil kesempatan untuk mengucapkan selamat bersara kepada semua 178. Kenangan tu pasal dalam keadaan kita pun masih sihat. Tahu, kalau kita dah sakit, tak boleh berjalan, tak boleh jualan lah kan. Saya terasa sikit lah. Terasa sungguh kesayuan tu. So, memang sangat appreciate lah. Terima kasih kepada pengurusan atasan, Dato' KSU. Semua urus dia, pengurusan atasan, semua ketua-ketua pengarah. Kerana meraihkan kami yang dah begini. Alhamdulillah masih diingati dan memang apa kata KPKT sentiasa di hati lah ya.